Kau tak apa? Aku keluar, aku lari, aku bisik, kau ebo, okey? Okey? Okey. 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 Ayo betul eh? Betul eh? Okey. Betul eh? Kau jadi aku bis. Hello buddy, my name is Oohami. Yes, we will be taking part in my game The Forest bersama kita ini yang ada ni sekarang ni. Kita nak ambil hasil, nak ambil hasil lagi. Okay, aku nak solo ke hari ni. Jadi guys, kita masuk episod yang ke 8. Ya, 8 dah. Ya bro, ramai yang cakap dengan aku dan ramai komen cakap, Ami, kenapa tak cakap lagi? Kenapa kau duduk dekat tempat sama lagi? Kenapa bukan kat sini? Kenapa kau pun? Kenapa kau kita bukan tak nak cakap team ni. Kita orang nak cari bahan-bahan dulu sebelum kita jumpa boss. Ha, ibarat macam yeah. You know, same boy, okay. Kita kan ada boss. Kita ada boss. Kita kan ada bahan-bahan kumpulan kita. Kalau tak ada, macam nak survive, okay. Okay, so kalau korang nak video forest lagi, besok korang datang episode 9. Kita korang 9 line dapatkan 3,000 lagi kalau nak lagi. Kita sambung main forest, kita explore semua gua hari ni. Korang boleh ya? Ayah, let's get it. Okay, so hari ni plan kita, kita nak cari chainsaw dengan torchlight. Am I right? Modal semua dah lemah, ada snack banyak. Nah, nah, okay, aku ada daging. Okay, dah nak. Aku nak minum. Okay, aku nak mati, Ben. Apa? Ayo. Tak, aku tak. Kau minum satu, lepas tu bagi aku tu. Ow! Betul lah, okay. Sekarang ni aku dah ada full, tak adalah fully tapi ada air armor lah. So lagi dua kita siap. And then kita pun sekarang ni kekurangan bahan makanan dan air semua sebab kita nak explore dalam ni lama lagi. Jadi sekarang ni kita kena keluar apa Bruce? Keluar? Oh, atas ada jalan keluar. Oh ya? Dah, tak lah. Tak ni. Okay, so kita orang nak keluar tempat ni Bruce. Sebab kita nak ambil bahan-bahan makanan kita orang. After kita orang ambil bahan-bahan kita orang, kita upgrade sikit apa yang ada. Baru kita orang sama explore. Don't worry, kita orang keep explore. Kita orang kata, boring lah Mi, 3 base yang memiliki. Boring! Ya. Cave and night brightness. Apa aku buat sampai maksimum? Brightness? Oh my god, Mi. Buat sampai yang habis ni. Apa? Kita orang berderang. Brightness mana? Oh ni. Cave and night brightness. Cave and night. Wow, kenapa sedang tadi? Tak ada lah segi kepala main. Yeah, finally. Ada ni bikin? Macam boleh save ni? Sekejap. Aku cakap sini lah. Okay, sekejap. Kita nak buat warna apa ni? Sekejap, kita lihat ni. Nak warna, buat warna ni lah, warna kuning. Kuning gold. Kuning gold? Yep. Okay, dah kuning lah. Habis? Oh, yeah, okay, alright. Aku save banyak kuning kat gua. Tak tahu lah kalau aku right. Ini memang macam mana? Oh, kita kat pulau? Kita kat utara. Tuan ni. Woi, bunuh. Hai, dia kajak aku zombie ni. Bih, tolong bih. Alright. Okay. The arrow is here. Oh, juga zombie. Ya, let's get it. Jere. Aku dah kek. Nampak? Aku dah kek, geng. Sakit bengong. Putih ni macam kuat tu. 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 Oh, you miss. Bro. Chill, bro. Hi, what's up, gang? Ha? Come on, man. What you got, man? Come on, zombie. What you got, zombie? Come on, man. Come on, man. Come on, stop. Killing me. What you got, man? What you got? Come on. Aku nak tolak. Mati ke? Aku masuk dengan sungai. Alright. Ya, potong ya, makan. Saja makanan. Alright. Kalau kita makan daging orang, nyawa kita semua naik. Okay, macam mana nak rumah ni? Oh, drink. Probably water. Oh, Mi. Ni tak payah ni. Tak payah masak kan? Tak masak. So, saya minum. Kita macam